Selepas ucapan ataupun perbahasan yang bermaksud antara Tuan Ramli bin Sharif, kalau nak, nak cakap perkara yang sama tu janganlah cakap you bersetuju dengan yang berhormat Tuan Ramli, cukup. Terima kasih, silakan. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Sebelum saya memulakan dengan perbahasan saya, saya mengambil kesempatan ini mengalu-alukan kedatangan Persatuan Kebajikan Masyarakat India Kawasan Bukit Bendera Pulau Pinang ke Dewan Negara, dan diharapkan lawatan ini akan memberikan manfaat kepada tuan-puan tetamu yang hadir pada hari ini. Terus kepada perbahasan saya. Silakan. Pertamanya, hukuman adalah suatu kaedah terakhir bagi mengurangkan jenayah. Hukuman dalam Islam adalah kaedah paling akhir dalam usaha mengurangkan jenayah, dan kaedah paling utama tentu sekali pendidikan untuk membina jati diri dan syakhsiah melalui pembentukan akidah bagi umat Islam, dan tentu sekali kepercayaan ketuhanan bagi agama-agama lain. Melalui ini, pembentukan etika, akhlak, disiplin, intelek dan sebagainya adalah satu keperluan bagi membendung masalah jenayah. Kaedah hukuman tidak bertujuan menyakiti pesalah, tetapi lebih utama memberi pengajaran dan peringatan kepada masyarakat agar tidak terjebak membuat kesalahan yang sama, dan daripada sudut pesalah agar beliau tidak mengulangi kesalahan. Daripada aspek hukuman mati dalam Islam, hukuman mati juga dikenali sebagai hukuman utama ataupun capital punishment. Ia merupakan hukuman paling berat berbanding hukuman lain yang dikenakan ke atas pesalah. Ini kerana hukuman ini mencabut nyawa seorang insan yang pada asasnya adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nyawa manusia adalah antara aspek maqasid syariah yang wajib dilindungi. Malah nyawa individu dilindungi dalam banyak perlembagaan di dunia ini. Ia tidak boleh diganggu-gugat atau dicabuli oleh sesiapa pun tanpa kebenaran undang-undang. Hatta tuan empunya badan tidak boleh mengambil nyawa sendiri. Maka hukuman mati hanya dikenakan bagi kesalahan yang kritikal, berat dan juga besar. Merujuk kepada undang-undang Islam, hukuman mati boleh dikategorikan kepada tiga bahagian, iaitu hukuman mati dalam kesalahan hudud, hukuman mati dalam kesalahan qisas dan juga hukuman mati dalam kesalahan ta'zir. Dan bagi kesalahan mengedar dadah, ianya adalah dikira sebagai jenayah ta'zir dalam Islam, di mana ia tidak termasuk di dalam hudud maupun qisas. Kesalahan ta'zir ini terdiri daripada sekecil-kecil kesalahan seperti membuang sampah merata-rata sehinggalah seberat-berat kesalahan seperti mengedar dadah. Manakala bagi hukuman kesalahan ta'zir ini ialah hukuman yang paling ringan seperti denda RM10, RM20 dan juga hukuman paling berat iaitu hukuman mati. Hukuman mati dan hukuman sebat adalah antara hukuman yang diterima pakai dalam Islam. Perbezaan hukuman sebat syariah. Namun terdapat perbezaan kaedah hukuman ini dalam Islam. Sebagai contoh hukuman sebat, pelaksanaan hukuman sebat mestilah disaksikan oleh sekumpulan manusia. Firman Allah dalam surah An-Nur ayat 2, Bismillahirrahmanirrahim, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, yang bermaksud dan hendaklah pelaksanaan hukuman mereka disaksikan oleh sekumpulan daripada orang yang beriman. Ini adalah suatu elemen hukuman syariah yang tidak ada di dalam hukuman jenayah sivil. Dan saya di sini ingin menyarankan supaya berlaku suatu bentuk asimilasi sebat syariah di dalam sebat sivil. Kemungkinan tidak dalam jangka masa pendek, tetapi untuk dilihat pelaksanaannya dalam jangka masa panjang. Dalam aspek pelaksanaan hukuman sebat, saya mencadangkan agar ciri-ciri hukuman sebat dalam Islam turut diasimilasikan dalam hukuman sebat kes dadah, terutamanya daripada aspek mesti ada sekumpulan orang yang menyaksikan hukuman ini selain daripada pegawai-pegawai kerajaan yang terlibat dalam prosedur pelaksanaan hukuman. Kerajaan juga boleh menetapkan lokasi pelaksanaan hukuman rotan selain daripada dilaksanakan di penjara.
aspek saiz rotan, teknik libasan rotan dan bahagian badan yang dirotan juga perlu dilihat semula. Jadi saya kira jumlah bilangan rotan tadi kalau 15 minima adalah dengan kaedah yang digunakan oleh sebatan sivil pada hari ini. Satu rotan pun sudah cukup memadai untuk mencederakan, apatah lagi dengan 15 rotan. Jadi mungkin perlu dilihat semula aspek ataupun kaedah pelaksanaan rotan ini, kemungkinan boleh cuba untuk diasimilasikan. Seterusnya, tujuan hukuman tentu sekali adalah untuk mendidik masyarakat dan memberi pengajaran kepada masyarakat umum di samping pengajaran kepada pesalah berkenaan. Maka mekanisme atau kaedah pelaksanaan hukuman mestilah melihat kepada kemaslahatan dan kepentingan umum orang ramai sebagai aspek yang lebih penting berbanding maslahah perseorangan. Objektifnya adalah menghindari orang ramai daripada melakukan kesalahan dengan mengambil iktibar daripada pelaksanaan hukuman di hadapan orang ramai berbanding pelaksanaan hukuman secara tersembunyi dan sorok-sorok. Seterusnya, saya sebut berkait dengan pengasingan kuasa kehakiman dan eksekutif. Merujuk kepada pindaan Seksyen 39B dalam kurungan 2, di mana mahkamah hendaklah mengambil kira akan perakuan secara bertulis pendakwa raya, di mana tanpa perakuan ini mahkamah tidak boleh menjalankan kuasanya untuk menjatuhkan hukuman penjara seumur hidup dan sebatan tidak kurang 15 kali. Bukankah keadaan ini telah mewujudkan elemen kuasa eksekutif, yakni di pihak pendakwaan, mencampuri dan mempengaruhi kuasa kehakiman secara langsung? Ini telah menjadikan kehakiman sebagai suatu badan yang tidak bebas dalam menentukan keputusannya. Dan saya kira sepatutnya prinsip pengasingan kuasa, separation of power antara kuasa eksekutif dan kuasa kehakiman ini dimurnikan dan tidak cuba dipengaruhi demi memastikan keadilan terhadap tertuduh. Dan juga biasanya bagi tujuan rayuan dan pembelaan terhadap tertuduh, representasi-representasi boleh dibuat oleh pihak pembelaan bagi membolehkan hakim memberikan hukuman yang sesuai dan setimpal. Dan sebagai kesimpulannya, Tan Sri Yang Dipertua, menurut perundangan Islam, apabila berlaku kekacauan dan masalah sosial yang tidak dapat diatasi serta boleh mengancam keselamatan dan keamanan awam, sebagai contoh kes-kes pengedaran dadah yang mengancam seluruh masyarakat kita, pemimpin boleh menggubal serta mengenakan undang-undang yang berat ke atas kesalahan tersebut berdasarkan prinsip siasah syariah dan mengutamakan maqasid syariah yang mengambil kira masalah umum selagi mana ia tidak bercanggah dengan kehendak syarak. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Silakan Yang Berhormat Senator Puan Siti Aisyah, belum balik lagi. Yang Berhormat Dato' Haji Abdullah Mahdi Yassin. Yang Berhormat Tuan Haji Abdul Syukur, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua, di atas laluan untuk saya turut sama bangun dan berbahas rang undang-undang.